Rakyat Malaysia orang muda yang dikasih sekalian. Uh, tolong perbetul gambar saya supaya bertentangan dengan ini. Tetapi speaker, saya walaupun saya cakap dia agak keras, saya tak sampai hati. Orang lain saya tak peduli. Tapi speaker, saya tak sanggup menggunakan 366. Cuma saya akan gunakan peraturan 351 untuk speaker mencabar speaker. Kenapa gunakan peruntukan itu disamakan dengan peranti? Peruntukan itu ialah memandang speaker. Tetapi peranti ini apa kena mengena peranti dengan speaker. Alau, Jadi kita akan cabar hukum dia yang Muhammad. Alau, okay, diputu, yang pertamanya ini yang, yang tuan ini betul yang dikasi saya ingin bercakap tentang tabung sumbangan ya. Saya amat bersimpati dengan kesensaraan rakyat Palestin akibat kekejaman rejim Zionis. Rakyat Malaysia tidak henti-henti berdoa bacaan kunut nazila perhimpunan solidariti Malaysia terhadap perjuangan Palestin dan ramai yang berusaha mengutip derma dalam usaha menunjukkan keprihatinan. Selain daripada tabung akaun amanah kemanusiaan rakyat Palestin yang dikendalikan oleh Kementerian Luar, saya mencadangkan kerajaan membuat pemantauan ketat ke atas tabung-tabung lain dan wakil, mengatakan kepada penderma yang membuat salurkan bantuan. Dan jika sebahagian dana yang akan dikumpul tersebut perlu digunakan untuk tujuan lain Contohnya contohnya logistik, pengantaran barang ataupun sebagainya, tetapkan hanya 10% ataupun kurang lagi daripada kutipan dana dan 90% atau lebih digunakan sepenuhnya untuk membantu rakyat Palestin. Allah berfirman dalam Quran dan surah Al-Anfal ayat 27 yang bermaksud, "Wahai orang yang telah beriman, janganlah kamu mengingkari Allah dan rasul dan mengingkari amanah-amanah kamu sedang kamu mengetahui." Yang keduanya ialah berhubung dengan keadilan Palestin. Saya menyeru kepada Parlimen Malaysia membincangkan perkara ini. Penjelasan daripada speaker dan juga, daripada Perdana Menteri dan juga timbalan Perdana Menteri tidak mencukupi. Yang perlunya ialah kita membuat apa tu stand dengan izin uh, berhubung dengan Palestin. Benjamin Netanyahu dan Menteri Pertahanannya perlu diheret ke mahkamah jenayah antarabangsa atas kezaliman yang gila mengembung hospital al-ahli di Gaza yang telah mengobankan ramai anak kecil, emas dan kawanita yang cedera, sakit dan tidak bersalah, sewajarnya dibincang di parlimen seperti yang saya sebutkan tadi kita juga mengecam mengecam keras wakil kongres Amerika Syarikat yang terang-terang -terang mengeluarkan kejahatan memberi sokongan kepada Israel semasa mereka berucap di Israel, masa yang sama pengembangan sedang berlaku di Gaza Malaysia juga perlu terus menyeru negara-negara yang punya kuasa veto untuk terus mengecam kita wajib dan terus menerus berani bersuara dan membantah dalam apa jua kapasiti demi menyelamatkan Palestin daripada menjadi satu kubur genosid mungkin uh, percaturan politik di antara China dengan Amerika sekarang perlu diambil kira dengan sebaik-baiknya dan kita perlu meletakkan sokongan kita uh, cuma kita berharap China tidak membuli kita tentang perkara-perkara yang lain tetapi daripada sokongan besar antarabangsa sewajarnya kita berubah kerana Amerika tidak berhenti untuk menyokong Israel dan Biden mengatakan bahawa pengumuman di hospital itu bukan dibuat oleh Israel. Jadi kalau begitu saya juga boleh kata apa tu serangan yang dibuat ke atas Israel itu bukan dibuat oleh Hamas. Mungkin mereka buat sendiri untuk membolehkan mereka hentam apa tu orang Palestin dengan lebih teruknya. Yang berikutnya ialah yang saya tak pernah bocak, saya hanya bercakap pasal negara, ialah saya nak cakap sikit pasal negeri Perlis. Saya ingin mohon pertimbangan antaranya projek-projek yang telah dikemukakan surat permohonan oleh SUK Negeri di bawah rolling plan uh, rancangan Malaysia ke-12. Kepada Kementerian Ekonomi, antara yang menjadi keutamaan kerja-kerja menaik taraf pos kawalan dan pembinaan baru blok pembangunan, pejabat pentadbiran serta lain-lain kerja berkaitan dengan uh, berkaitan di Komplek ICQS Wang Klian. pembinaan baru Komplek Ambulatory Care Center, setelah blok pentadbiran Hospital Tengku Puaza, Pauzia. Projek menaik tarah kawasan parkir dan pembangunan viewpoint Wang Klian Pasal 2 di Wang Klian, setelah lain kerja berkaitan. Projek pembangunan Komplek Raka Muda Berseri, menaik tarah laluan jalan wawasan, penilaian potensi pembangunan perlis geopark untuk pengkalan untuk pengkalan dan pemulihan sumber semula jadi. Kemudian sekolah berasrama penuh di arah. Saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat apa tu Perdana Menteri, apakah status pelabuhan Kuala Selangor yang telah kenapa Kuala Selangor pelabuhan Kuala Selangor tidak dimasukkan dalam RNK12 padahal sebelum ini PMX telah mengumumkannya. Saya juga memohon memohon supaya elaun sara hidup petani RM200 sebulan dan juga bantuan kepada penoreh getah diberikan sekurang-kurangnya enam bulan setahun untuk menampung masalah yang dihadapi. Pada masa sekarang nelayan diberi uh, puntukan bulanan sebanyak tiga ratus ringgit. Saya juga saya juga ingin mengucap terima kasih kepada Perdana Menteri yang telah meluluskan pembinaan jalan dari Lombok ke Bom Plam di yang berada di Tamun Tulang dalam pembentangan bajet baru-baru ini. Uh, tetapi Perdana Menteri telah menyebut perkataan tualang. Tualang maknanya pokok tulang maknanya bun. Ha, itu dengan izin, nyo ya, mak. Jadi a uh, tak pun terima kasih dalam banyak-banyak tempat di dunia ini... disebut nama teman Tulang. Jadi kena ucap terima kasih. Walaupun bajet ini saya hanya menyokong dari segi uh, pengurusan tadi dari segi pembangunan hendaklah dibuat beberapa pindaan yang yang kita akan sebutkan. Eh? Kita ada masalah uh, berhubung dengan warga asing. Kita ada masalah yang perlu ditangani dengan kadar segera bagi meredakan keresahan dalam kalangan rakyat memandangkan sehingga kini belum ada penjelasan terperinci berkaitan laporan audit negara 2018 yang mendedahkan lebih daripada 100,000 pelancong dari pelbagai negara termasuk China yang tiada rekod keluar daripada negara ini. Kita menggalakkan pelancong kita, China datang tetapi kena nak pastikan supaya mereka balik pada waktunya. Kita tahu China sekarang adalah sebuah negeri maju yang telah merobotikkan uh, pekerjaan. Ia ramai daripada mereka yang mencari pekerjaan dan kita harap Uh, kita uh, mereka yang datang ke sini balik pada tempohnya dan uh, apakah angka 1.2 juta itu sebenarnya kenyataan dan saya minta menteri uh, dalam negeri untuk menjawabnya kalau menteri jaga menjawabnya menteri boleh ganti dengan menteri pertanian uh, tukar tempat ya sebab uh, untuk membolehkan kita nak jawapan yang tegas dan tindakan yang tegas diambil kemudian saya minta juga kepada pihak kementerian supaya di malam menteri dalam negeri ada sini tadi saya minta di samping menyambut pelancong daripada China sambutlah juga daripada India sambutlah pada Bangla sambutlah pada negara-negara lain sebab mereka merupakan pelancong yang beri sumbangan ekonomi kepada negara berhubung dengan kos sara hidup dan subsidi selepas mendengar ucapan 2024 pada 20 Jumaat yang lalu saya yakin perasaan kami semua rakyat Malaysia bercampur bau tak ada yang gembira tak ada yang kecewa rata-rata rakyat Malaysia tanya agak amat gusar dengan cadangan mengapungkan ayam dan telur. Belum masuk 2024 harga ayam kini sudah tidak menentu dan tiada kawalan. Seperti yang disebut oleh yang berhormat berdua tadi, harganya setengah tempat sampai sebelah ringgit dan maklumat yang saya terima adalah di antara 10, 10 ringgit setengah sehingga ke sebelah ringgit. Ini adalah sesuatu yang uh, harus dipikirkan oleh kerajaan. Belum apung dah, mereka dah apung dulu. Saya ingat kalau kita dah apung nanti, dia akan menjadi lebih banyak masalah. Rakyat sudah tidak dapat perlindungan. Pegawai-pegawai kerajaan pun mungkin letih sebab uh, tentang apa yang berlaku. Saya cadangkan supaya tindakan segera diambil. Kalau kerajaan nak apungkan semua barang, apung. Saya sokong. Ya, Ahmad. Apungkan juga sosial. Sosial dah apung dah. Kerajaan telah turunkan kos uh, cukai hiburan untuk uh, konsert uh, yang akan diadakan di wilayah. Sekarang apungkan. Apungkan politik, Ahmad. Ya, Benar, asal lompat parti ketepikan dan semua orang yang nak menyertai kami boleh menyertai. Kalau kansa dia tak tukar parti, dia hanya sokong. Banyak di sana yang akan menyokong dan tak perlu tukar parti. Termasuk speaker kalau sudi bersama dengan saya, jemput datang bersama dengan kami. Uh, <tuh>. ya. Yeah. mudah dia bawa balik Mesir, dia cakap apa saya pun tak tahu. Tapi kalau dia cakap macam dia cakap di parlimen tak baguslah cakap dengan Sudan. Dengan Sudan ni kita kena lembut-lembut sikit. Kemiskinan tegar dan juga miskin. Semasa pementangan, jangan kacau lagi, kejap lagi saya pergi. Semasa pementangan belanjawan 2024, Arraw. Perdana Menteri telah memberi maklum bahawa sejumlah RM500 disediakan untuk meningkatkan penyertaan lebih ramai rakyat miskin tegar untuk mengikuti program inisiatif pendapatan rakyat bagi meningkatkan pendapatan jumlah isu rumah miskin tegar. Pada 24 Februari 2023, Februari yang bermakna dalam pembentangan bajet 2023 dimaklumkan ada 300 ribu keluarga. Bulan Julai pula diumumkan ada 200 ribu, 110 ribu sakan miskin tegar yang menerima sumbangan tunai ramah. Tapi pada 15 April telah dimaklumkan 130 ribu. Dan bawa ini bajet 18 ribu. Seperti yang telah sebut Libra. Bagaimana apa tu apa tu perkehebatan menyelesaikan masalah daripada 300 ribu tinggal 18 ribu. Jadi untuk menyelesaikan masalah miskin tegar dan menotahkannya tak perlu tunggu tahun depan. Buat sekarang. Sudah pasti sebulan 18 ribu. Boleh dibuat. Dan saya nak minta formula ini untuk membolehkan uh, siapa buat formula tidak tahu untuk membolehkan kita laksana perkara-perkara yang lain dengan hebat, hebat dan dahsyat. Banyak yang keduanya saya nak cakap tentang miskin mutlak. Miskin mutlak ni Muhammad, mereka tak dapat bantuan kebajikan. Mereka ni ialah pendapatan 2589. Ini adalah orang yang miskin tak cukup bayar uh, uh elektrik uh, dan sebagainya. Yang ni mereka kena di, kena bagi perhatian dengan hebatnya. Yang Muhammad saya harap tidak menghukum saya bagi masa lebih sikit. Yang berikutnya adalah tentang pengangguran. Fokus bukan sahaja kepada lepasan graduan tapi golongan B40 dan M40 yang kehilangan pekerjaan pada masa yang lepas. Tetapi setiap kali kita kekurangan pekerja, kita tak pernah bagi perhatian kepada ini. Tapi sedang kita hanya bagi perhatian untuk mengambil lebih ramai orang asing termasuk kita ambil apa tu a, nurse dan juga tukang gunti. Yang umat, kehebatan seorang menteri bukan kerana impor orang asing. Kehebatan seorang menteri ialah memberi pekerjaan kepada orang tempatan. Jadi kalau kami meminta, sudah pasti ini tak akan berlaku lagi. Kita akan pastikan uh, golongan ini mendapat apa tu, mendapat bantuan. Golongan M40, pekerja swasta, pekerja seni agak hampa. Ini kerana banyak daripada mereka berharap pembentangan belanjuan 2024 sekurang-kurangnya memberi berita gembira terutamanya kepada golongan M40. Uh, yang uh, yang kedua tak akhir yang berhormat isu ambalat. Ambalat seluas 15,000. Ulangat dengar sini. 15,000 kilometer persegi di tengah wilayah yang telah dipertikaikan. Di bawah Sabah, saya menyokong Kota Belud, orang Sabah. Ini kena perjuangkan. Tetapi kita lihat seperti yang kita sebutkan bahawa ianya mentiluak lagi <coughs> mana Ianya telah ada tanda tangan yang menyebabkan Indonesia bergembira Tapi kita nak, tak tahu Saya mencadangkan kerajaan persekutuan supaya menyah dokumen perjanjian untuk kami mengetahui sebab ini adalah merupakan sumber alam di antara yang terkaya di dunia yang Muhammad. Jadi jangan buat begitu. 18 tahun ada masalah, tak ada masalah boleh terus 100 tahun lagi. Tetapi kawasan ambalat tidak boleh dicampur aduk oleh mana-mana pihak. -mana. Ini hak Malaysia. Betul tak ulangan? Ini hak Malaysia. Yang harus kita pertahankan. Jadi yang berikut lain-lain yang Muhammad, ya. Saya Sebagai penutupnya Imam Ahmad, orang tutup dengan pantun, saya tutup dengan baca hadis ya. Jadi oleh baca saya baca hadis yang ganggu ya. Pertama sekali ialah hadis yang riwayat Ahmad dan At-Tirmizi. Berkata, Rasulullah SAW bersabda, tiga orang yang doa mereka tidak akan ditolak, iaitu orang yang berpuasa hingga hingga berbuka, saya akan puasa yang Khamis ni dan saya akan berdoa, seorang imam yang adil dan doa orang yang kena zalim. Saya sebenarnya telah menyediakan doa sebagai orang kena zalim tapi saya tak sampai hati untuk baca doa tu. Saya akan baca doa ni di pangkat jatah kuasa. Sebab memang saya sediakan doa ni. Doa ni adalah doa yang tidak boleh kita baca seperangan. Kita berdoa bila kita betul-betul dizalimi. Kita berdoa dan tak baguslah kepada orang yang telah didoa. Yang keduanya ialah hadir roya' termizi. Yang ini Hasan gharib kan. Yang Muhammad apa tu, yang berhormat uh, menteri agama. Bakal menteri agama. Sesungguhnya manusia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya manusia yang paling dicintai oleh Allah dari kiamat dan paling dekat tempat duduknya adalah imam yang adil. Sedangkan manusia yang paling dibenci oleh Allah taala dan paling jauh tempat duduknya adalah imam yang zalim. Pemimpin yang integriti layak mendapat doa mustajab dan Allah Subhanahu wa taala. Tentang doa ini ila akhirnya Aisyah radhiyallahu Wahan berkata, aku mendengar Rasulullah berdoa ketika berada dalam rumahku. Ya Allah, sesiapa yang menjawab sesuatu jawatan dalam urusan umatku, lalu dia mempersulitkan urusan mereka, maka persulitkanlah dia. Dan sesiapa yang menjawab sesuatu jawatan dalam urusan umatku, lalu dia berbuat baik dengan mereka, maka berbuat maka berbuat baiklah dengannya. Ini hadir Rasulullah. Akhir sekali. Rasul sebut ulangan banyak kali tadi. Ya. Sebut udu banyak kali tadi rindu ke? Sabar sabar saya pergi, saya bagi pergi, saya saya bagi. Rindu ke? Macam balik buntar. Ni hadir lagi satu yang ya. buntar dia rindu. Saya ingin mencadangkan rakyat Malaysia tek tek screen guys anak muda supaya yang amat berhormat saudara Datuk Sri, Saudara Anwar Ibrahim supaya lunak kalah dengan rakyat. Kita berkena berlunak. Ini cara yang diajar oleh agama kita. Bila kita berlunak dengan orang, maka orang berlunak dengan kita. Jangan cakap kasar dengan Sanusi. Sanusi pun orang. Kalau cakap dengan saya dia balas balik. Sekarang ni mereka mencadangkan SG4. Sokong SG4 sebab dia merupakan satu cara pendekatan pertumbuhan ekonomi Arau. yang harus diberi perhatian di oleh pihak. Arab. Nabi masalahlah tak bagi langsung. Arab ni macam mana kita bersahabatnya ni DW ice kata sahabat e. tapi Lulangat. tak bagi tak bagi langsung Arab. Sebut udulangat banyak kali tadi tu. Lulangat. Masa Masa Lulangat. Pasal pasal sokong sebab kamu sayang, sebab kamu pergi mesyih, cakap apa pun tengah saya tahu. Nanti eh, lagi cakap pasal negara sayang saya negara cinta negara, negara kasih negara takkan itu salah. Negara. Cukup, ah, sila duduk. Takkan okay. itu salah Harau, kasih negara sayang negara Hadi. kita harus berpakat berpadu. Ini saya negara kita tanggungjawab kita bersama. Ya, saya cakap dia. itu kepada para sila pelajar. Duduk, lampu speaker. Dia. Saya sebut itu kepada para pelajar kita di Mesir. Sila saya duduk. tak buat fitnah. Saya tak sebut macam Sanusi sebut benda dalam seluar pun Sanusi sebut. Yang Nak menang pilihan raya ni Harau benda dalam Yang seluar Muhammad. tak payah sebut. Banyak lagi benda kita boleh sebut Buah betik Buah manggis Buah jambu Buah durian Banyak benda kita boleh sebut Eh hey, semalam benda, Ulangan benda, tak ada elok hey, je marit pun tak duduk semalam Tapi Semalam ulangan benda, tak ada elok je Benda dalam seluar pun sebut Nata Untuk menang dalam kecoh. pilihan raya Sebab Duduklah itu... Pasal borong ke Atau parlimen Malaysia ni Kalau nak berterusan macam ni, kedua-dua yang berhormat nanti akan belayar. Yang berhormat, masa telah cukup, duduk. Yang berhormat, yang berhormat, saya akan bagi ruang untuk cakap. Yang berhormat, Arau, masa telah cukup. Yang berhormat, duduk. Yang berhormat, duduk. Masa dah cukup saya imbuk 372 2 yang. Duduk yang mana Duduk Yang berhormat Duduk Duduk yang berhormat Yang berhormat Yang berhormat Saya telah tetapkan Masa telah cukup Yang berhormat punya masa dah cukup Duduk yang berhormat Yang berhormat saya hormat yang berhormat sebagai a very senior ahli parlimen. Duduk ya Amin.